Ada doang ibu di belakang Budiman. Ya, guys, di belakang Budiman. Single crash. Double glass SHD mantap. Prima Jasa HDD. Go, jauh. Dikasih kedipan panjang. Ibu, single glass, bosku. Prima Jasa Tasik Cibulus. Sasis Hino RK. Thank you.
Budiman double glass SHD jet bus 3 bos. Di 7 GB. So. Kencana bosku, gila terpantau. Oleh cok, wuhuhu, anjing, jua hoi deh, anjing ya kan. Double deck, double glass.